cubaan daripada pihak pembangkang untuk merogol kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya jatuh Langkah Dubai. Ha, inilah info terbaru aku terima. Sebelum ini langkah Sheraton. Kemudian langkah London. Dan kali ini langkah Dubai pula. Cubaan daripada pihak pembangkang untuk merogol kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya jatuh. Dan juga mereka dapat mengambil alih kembali kuasa pimpinan dan dapat memerintah negara ini. Kenapa aku cakap langkah Dubai? Kerana sebenarnya untuk pengetahuan kau, langkah itu bermula dan mereka pimpinan-pimpinan daripada Perikatan Nasional khususnya berkumpul di Dubai dan ada beberapa orang barua daripada barisan nasional juga ada di sana yang konon-kononnya cuba nak jadi ejen dan apabila dia balik nanti memujuk beberapa orang ahli parlimen yang tak berpuas hati disebabkan oleh rombakan kabinet Maka dia cuba jadi broker haram Dan percaya ataupun tidak Kebetulan Dulia Mahamulia yang di-Pertuan Agong Berada di sana Atas urusan tugas-tugas rasmi Dan mereka sebenarnya Tengah mengatur Untuk Berjumpa Bertemu Menghadap Dulia Mahamulia yang di-Pertuan Agong Di Dubai Weh banyak duit diorang ni Beb Kau bayangkan Yang dikatakan Perikatan Nasional Nak minta apa Bantuan lah Nak minta apa Nak minta peruntukkan lah nak minta macam-macam lah. Oh, kerajaan itu, kerajaan ini. Sedangkan mereka boleh ramai-ramai berkumpul dekat Dubai itu. Mengatur rancangan busuk, jijik dan juga kotor. Untuk menjatuhkan kerajaan ini. Ah ha, mungkin un-un akan cakap, goyang lah tu, goyang lah tu, babe. Tak goyang langsung. Yang goyang tu siapa? Pimpinan kau yang tengah goyang. Dan mereka ni terdesak sangat nak jadi kerajaan. Pasal kes-kes sakau yang dorang dah sakau harta negara ni. Macam duit bapak ada orang sendiri dan aku yakin bahawanya pimpinan-pimpinan daripada Perikatan Nasional dan pimpinan yang akan didakwa oleh SPRM selepas ini, lebih ramai didakwa oleh SPRM, mereka inilah golongan-golongan bangsat apabila diberikan kuasa, mereka kianati mandat itu walaupun bukan dengan cara demokrasi. Dan aku ajak kau patah balik sekejap. Apabila pembentukan kerajaan perpaduan ini dimulakan, bukankah Dulia Mahamulia dan Pertuan Agong mengajak atau bahasa yang lebih molek aku gunakan adalah bertitah supaya perikatan nasional din sembap dan juga pimpinan-pimpinan UN dan juga Unted ini untuk menubuhkan kerajaan bersama dengan pakatan harapan kalau kau dah lupa aku tunjuk balik dekat engkau video ni kau tengok balik lepas itu kerana dikatakan tidak ada satu pun yang mempunyai jumlah uh, bilangan yang mencukupi uh, tuanku mencadangkan supaya kita bekerjasama dengan PH Uh, pakatan harapan untuk membentuk uh, unity government. Ah uh, unity government atau kerajaan perpaduan apalah. Jadi kau nampak tak? berapa bangsatnya orang ini, pimpinan-pimpinan yang ada ni dan juga kebodohan mereka ini terselah. pada asalnya mereka dijemput untuk bersama dalam kerajaan tetapi mereka tolak mentah-mentah dan kemudian mencari jalan untuk merobek, menjatuhkan kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini dengan mengatur beberapa langkah busuk, jijik, kotor dan juga hina yang mereka sedang rangka dan juga sedang rancangkan. Dan beberapa tawaran menarik yang mereka cuba tawarkan sepertinya pembebasan Datuk Seri Najib Razak dan juga memberi jawatan Perdana Menteri itu kepada parti yang berada daripada Sarawak. Tinggal kau tengoklah tawaran mereka ni sampai nak bagi hasil minyak Sarawak tu 20%. Kembalikan kepada negeri Sarawak. Tinggi, memang tinggi gila. Kalau orang cakap lah 20% bagilah tapi impaknya kepada negara kita nanti kalau perkara ini dilakukan maka ia akan merosakkan sistem keuangan negara dan juga perancangan jangka masa pendek, jangka masa pertengahan dan juga jangka masa panjang. Dan oh, sebenarnya antara salah satu kenapa mereka ni tergesa-gesa sangat nak bentuk kerajaan terlalu desperate sangat nak jadi kerajaan ni disebabkan seperti mana korang tahu 31 Januari 2024 adalah di mana tarikh yang Maha Mulia yang dipertuan agung... Tamat tempohnya berkhidmat sebagai agung. Dan yang mereka gerun, yang mereka takut adalah apabila... yang Maha Mulia Sultan Johor Harimau Selatan... Mengambil alih pentadbiran negara kita... Sebagai yang Maha Mulia yang dipertuan agung... Dan mereka boleh nilai. Dan aku rasa rakyat sendiri pun boleh menilai... Statement-statement yang dikeluarkan oleh Sultan Johor... Yang begitu tegas dengan pendiriannya bahawasanya... Kerajaan Anwar Ibrahim ini kerajaan perpaduan ini haruslah dikekalkan kerana berada di landasan yang tepat. Dan janganlah un untik ni apa semua ni tak payah nak mimpilah. Nak jatuh kerajaan pukul 6 petang lah yang terbaru ni aku dengar. Hari Isnin lah, hari Selasa lah, hari Rabu lah. Dia hari-hari diorang kata nak jatuh kerajaan ni. Beb, majoriti lebih daripada 2 per 3. 153 ahli parlimen yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim ini. Dan tak mungkin untuk mereka ini bertahta, menggunakan pintu belakang, untuk kembali berkuasa sedangkan matlamat mereka hanya untuk mengembalikan dan juga menyelamatkan diri mereka daripada duduk di belakang jeriji besi dan apabila mereka sampai di puncak kuasa itu semula sudah pastinya agenda sakau menyakau akan kembali diteruskan dan menjadi agenda utama mereka di sebalik bibir mereka mengungkapkan mempertahankan agama mempertahankan bangsa dan juga mendaulatkan raja-raja Melayu Cakap mereka lah sembang mereka. Walhal kita boleh lihat. Sewaktu mereka berkuasa, apa yang mereka lakukan? Apa yang mereka laksanakan? Apakah tindak tanduk dan juga apakah inisiatif yang telah mereka tinggalkan kepada bangsa Melayu? Apakah perkara yang mereka lakukan untuk mensyiarkan lagi agama Islam di Malaysia ini? Bahkan apa yang mereka angkat kedaulatan raja-raja Melayu ini? Bahkan segelintir daripada pimpinan-pimpinan mereka mempunyai kes perbicaraan di mahkamah berkenaan dengan menghina sultan raja-raja Melayu kita dan lebih teruknya dia berani mengutuk raja-raja Melayu raja-raja kita di negeri yang mereka bertakhta inilah bangsatnya pimpinan-pimpinan korang ni semua un untit jadi jangan mimpilah korang nak ambil alih kerajaan ini dengan cara yang salah bukan melalui sistem demokrasi bukan cara tebuk atap bukan cara lompat pagar bukan caranya ini untuk mendapatkan kuasa dalam negara kita Masuk ke gelanggang pilihan raya Tunjukkan siapa yang lebih bagus Siapa yang lebih berkhidmat kepada rakyat Inilah aku cakap Sebenarnya korang ni dah goyang dengan PMX Andai kata PMX terus memerintah negara ini Sehingga masuk ke gelanggang PRU ke-16 Korang tahu Bahasanya tidak akan ada ruang dan peluang Mahupun gelombang warna-warni korang ni Hijau ke, biru ke, kelabu tek anjing ke Tak ada dah gelombang-gelombang ni semua kerana PMX akan menunjukkan hasil kerjanya yang bagus, hasil kerjanya yang bijak dan juga pada masa yang sama langkah yang beliau sedang lalui ini adalah langkah untuk mengembalikan negara kita sebagai harimau Asia. Ya betul. Melayu sebenarnya yang jadi pengkhianat kepada bangsa sendiri. Apa bukti dia? Sejarah telah menunjukkan bahawa bangsa Melayu sendiri yang menjadi tali barut kepada penjajah sehingga runtuhnya kota Melaka yang merupakan sebuah empire Melayu Islam yang terbesar di kawasan Asia Tenggara ini suatu ketika dahulu kerana Melayulah yang sanggup menjual agama menjual bangsa menjual maruah dan jati diri sebagai orang Melayu menyebabkan Melayu itu sendiri berpecah dan hilang kuasa lebih 500 tahun kita dijajah menjadi hina di tempat tanah kelahiran kita sendiri. Kerana apa? Kerana kita berpecah, kerana lemahnya iman kita. Itulah dia Melayu. Dan hari ini, adakah kita nak ulang lagi peristiwa dan sejarah yang lama? Bila kita Melayu ini mula berpecah, adakah kita nak tengok kita orang Melayu menjadi hina di tanah kelahiran kita sendiri? Hanya dengan Melayu kembali kepada Islam Berpegang teguh kepada agama, bersatu padu barulah Melayu akan dapat nikmat yang pernah kita rasa suatu ketika dahulu. Benarlah pesan Mat Kilau. Jaga agama, jaga bangsa, jaga negara, jangan sampai bangsaku tiada negara.